Ni saja nak beritahu, kat Sepang Perai ni patah ada banyak kedai makan yang sempoi memang tiap. Yang apa boleh main try makan ke apa-apa. Apa-apa hampa tak usah buat setiap mangkang. Mau dah buat relax cukup tiap. Okey, kedai makan yang first memang. Kedai Warung Mas. Kedai Warung Mas ni mereka kata kedai ujung dunia. Yang mereka duduk miara kat Sungai Puyuh. Kedai last kali ujung jalan mati dekat pagang TUDM Batuas ke apa-apa. Toke dia mereka kata nama Mas Tura. Bini Mak Ilai anak hantu mengkorot. Kedai ni mereka kata berhantu. Dia memang masakkan semua setiap puas hati memang. Tu mereka kata mi Bandung ke apa-apa. Dia punya mi memang rasa setiap lain macam. Dia punya kuah pun mereka kata hampa boleh hirup lagu tu lah tiap. Lain-lain makanan pun mereka kata sempoi. Pasal dia punya toke mereka kata bau ni sudah jadi satu macam yang champion dalam satu pertandingan masakan apa tau. Dan ada seorang lagi tukang masak tu mereka duk panggil nama dia Cina Bukit ke apa-apa. Dia ni pun mereka kata berhantu. Dan kedai ni pun mereka kata ada 2-3 orang aci duk main ambil order. Customer pun cik satu macam yang duk proceed kot tepi. Duk selotok minta nombor phone kat aci karo. Guna ayat setiap manja-manja mereka tiap. Okey, nombor 2 punya kedai makan. Kedai Homestay Kopitiam. Yang mereka kata dia ada kat Bandar Perda, Bukit Mentajam. Kedai ni mereka kata satu macam punya kedai kopi Melayu punya. Yang mereka upgrade sudah jadi sempoi punya. Untuk customer punya makan dalam suasana kedai yang tak serabut kepala punya. Mereka kata kedai ni punya menu, semua setiap puati punya. Dia punya makanan, semua rasa setiap satu macam punya sempoi. Tu macam roti bakar bertelur kot atas. Nasi goreng mama ke apa-apa yang mereka kata betul-betul berhantu. Hampa tak percaya kalau hampa boleh main try makan order ke apa-apa nasi goreng mama yang dua ada kat kedai Homestay Kopitiam ni ke apa-apa. Toke kedai ni pun mereka kata bagus. Toke dia Melayu budak Sungai Puyuh. Dia ni kira satu macam yang orang yang betul-betul dahsyat, berhantu, detail dan tarak nak anjau. Okey, nombor 3 punya kedai. Kedai Ki Cha Kway Teow. Kedai Ki Cha Kway Teow ni mereka kata dahsyat. Kedai ni mereka kata dua ada kat Jalan Mata Rawa, Bukit Mentajam. Toke kedai ni pun mereka kata gila-gila punya experience dalam bisnes Cha Kway Teow ni apa semua. Ki Cha Kway Teow ni pun mereka kata dia punya masakan semua setiap sempoi punya. Cha Kway Teow dia pun mereka kata lain macam. Dia punya kicap pun mereka kata original punya. Start daripada dia duduk meniaga, daripada dia duduk muda, sampailah lah ni dia duduk jadi pelan-pelan nak editor. Tu dia kedai ni memang betul-betul berhantu punya. Dia punya bisnes start daripada zaman dulu kala, sampailah lah ni. Okey, nombor 4 punya kedai. Kedai Motor Warung. Kedai Motor Warung ni mereka kata mereka duduk meniaga kat Bandar Perda, Bukit Mentajam. Kedai ni mereka kata sempoi. Kedai ni kira satu macam punya konsep setiap motor punya tak. Kedai ni punya menu mereka kata ada jual nasi Melayu zaman dulu kala punya. Nasi Melayu makan dengan gulai ke apa-apa yang mereka kata betul-betul puati. Dia punya gulai rasa lain macam. Rasa serupa makan nasi dalam istana zaman hantu anjebat punya. Hampa tak percaya kalau hampa boleh main try makan nasi dengan gulai ikan yang mereka duk jual kat kedai ni. Hampa boleh main makan dengan hampa punya family. Hampa bawa mai hampa punya orang tua. Bagi hampa punya orang tua makan nasi Melayu zaman dulu kala. Zaman Melayu punya panglima bawa kering nak pergi rodok orang putih punya perut. Okey, kedai nombor 5. Kedai Bakang Station. Kedai ni mereka kata duk ada kat Jalan Matang Tinggi. Jalan nak pergi Simpang 4. Kedai ni mereka kata duk jual macam-macam jenis burger bakang yang sempoi punya. Western food pun mereka kata ada jual juga. Tapi yang betul-betul berhantu, mereka kata mereka punya burger bakang. Ha, tak? Mereka masak burger ni setiap satu macam yang ambil daging buat dalam tondram. Lepas tu mereka hanti spray api gila-gila punya. Sampai daging tu jadi betul-betul masak. Lepas dah masak, barulah mereka hanti ambil bagi hampa makan. Kedai ni punya masakan, mereka kata semua puati. Mereka masak makanan ni semua guna api. Sekali hampa makan, memang hampa tak boleh lupa sampai mati. Okey, kedai nombor 6. Kedai Twin Cafe Soup 88. Kedai ni mereka kata jual sup. Mereka duk jual macam-macam jenis sup yang sempoi punya kat Taman Puteri Gunung, Simpang 4, area Seberang Perai Selatan. Kedai ni punya toke, mereka kata kembang. Mereka adik abang setiap kembang punya. Tak tahu yang mana satu adik, yang mana satu abang. Tengok sama ya mereka ni dua orang. Mereka ni kira daripada dulu lagi mereka duk meniaga sup setiap sempoi punya. Macam-macam jenis sup mereka duk jual. Sup kedai ni mereka kata memang betul-betul puati punya.
Mana api pun memang hampa nanti patah balik. Memang makan sup kat kedai ni balik. Memang tak. Pasal dia punya sup lain macam. Dia punya rasa pun dia patah satu macam yang lain macam. Dia punya ramuan semua original. Bila masak, dia panti sukat dengan pembaris. Memang betul-betul dramatik. Bungkui sup dia panti buah dalam plastik. Memang betul-betul realiti. Detail dan tarak nak anjau punya. Okey, last kali kedai nombor 7. Kedai Wanis Char Kway Teow. Kedai ni mereka duduk berniaga kat Taman Jawi Jaya ni pun tebai. Kedai ni mereka kata mereka duduk jual Char Kway Teow yang special punya. Ada macam-macam jenis Char Kway Teow yang sempoi punya yang mereka duduk jual. Kedai ni punya Char Kway Teow, mereka kata lain macam. Dia punya ramuan semua original. Start daripada dulu dia duduk berniaga Char Kway Teow tepi jalan. Sampailah lah ni dia duduk berniaga kat kedai Char Kway Teow yang besar punya. Kedai kala kuning yang special punya. Mereka kata Char Kway Teow kat kedai Wanis ni memang betul-betul berhantu. Tokel dia sendiri nanti pergi masak Char Kway Teow ni bagi hampa makan. Dia punya tokel lain macam. Style dahsyat punya, buat kerja gila-gila punya. Bukan tokel kedai style kamjat punya. Yang main kedai naik kereta mewah, hutang 9 tahun, pakai long sleeve duduk kat kaunter. Bila kita main cik, dia nanti usai kita satu macam. Dia duduk buat kita ni serupa satu macam yang sengket, papa kedana. Bawa tempurung main minta sedekah nak main makan buta ke apa ke. Macam ni punya style, sikit hari lagi dia nanti jadi macam Nokia. Special udang di mana kuih tiaw dah lebih, udang pun lebih. Telur kita pakai telur ayam kampung. Telur mata, telur ayam kampung. Lepas tu ni, Char Kway Teow hot and special.